Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah siri ketiga dalam menjejaki 3 stesen kereta api yang telah hilang dari peta Kuala Lumpur pada hari ini. Mungkin sudah ramai yang pernah melihat gambar-gambar lama ini. Video saya pada kali ini menjejak satu stesen kereta api lama yang baru sahaja hilang, hanya 5 dekad yang lalu. Ini adalah kisah dan jejak lokasi stesen Jalan Sultan. Sebelum itu, sekiranya anda belum subscribe channel ini, sila tekan butang subscribe, like dan share untuk menyokong channel ini. Selain dari merancang laluan kereta api ke Hulu Selangor, pihak Selangor State Railway juga merancang laluan kereta api untuk menyambung Kuala Lumpur ke bahagian selatan bandaraya. Ini adalah disebabkan alasan yang sama, kawasan perombongan biji timah yang pesat di Sungai Besi. Pada 1 Jun 1893, fasa pertama dibuka dari stesen Kuala Lumpur ke stesen Pudu. Stesen Jalan Sultan dijadikan hentian pertama di dalam laluan ini. Hampir 2 tahun selepas itu, iaitu pada 1 Mac 1895, laluan dari Pudu ke Salak Selatan dan Sungai Besi telah dibuka. Kembali ke pusat bandaraya Kuala Lumpur, saya ingin merujuk semula kepada satu gambar oleh G.R. Lambert yang diambil pada tahun 1900 dan pernah ditunjukkan dalam video stesen residensi sebelum ini. Jom kita zoom pada bahagian ini. Jelas kelihatan landasan kereta api dan tiang isyarat kereta api atau semafor. Laluan kereta api yang kita lihat ini adalah sebahagian dari Fort Avenue atau sekarang dikenali sebagai Jalan Tun Tang Cheng Lock. Dari kedudukan beberapa sisi bangunan Sultan Abdul Samad dan ketinggian tempat gambar diambil, saya percaya foto ini telah dirakam dari Bukit Petaling, berhampiran stadium mereka pada masa sekarang. Kita hala semula ke laluan kereta api tadi. Bangunan di belakang laluan kereta api ini adalah dipercayai terletaknya bangunan kota raya pada hari ini. Pada asalnya, stesen Jalan Sultan adalah dari jenis stesen perhentian. Merujuk kepada satu peta lama Kuala Lumpur, lokasi asal stesen Jalan Sultan adalah terletak bersetentang dengan Hotel Angkasa pada hari ini. Fort Avenue adalah antara kawasan perniagaan utama di Kuala Lumpur ketika itu. Laluan dari stesen Kuala Lumpur ke stesen Jalan Sultan menyebabkan wujud banyak laluan rata kereta api di persimpangan jalan-jalan utama seperti di Roger Street, High Street, Petaling Street dan Sultan Street. Saya terjumpa satu gambar lama yang diambil di Petaling Street pada tahun 1910. Jika kita lihat pada bentuk pagar seperti di dalam bulatan, biasanya pagar jenis ini digunakan untuk laluan rata kereta api. Contoh pagar jenis yang sama boleh dilihat pada gambar dalam blog zkeretapi.blogspot.com. Penggunaan pagar jenis ini sudah hampir pupus pada masa sekarang. Laluan rata yang banyak di pusat bandar menyebabkan kesesakan setiap kali kereta api melalui Fort Avenue. Untuk mengatasi masalah kesesakan yang berlanjutan, pihak Federated Malayan States Railway membina satu jajaran baru yang menyambungkan stesen Kuala Lumpur ke Sungai Besi melalui simpang Port Swettenham pada tahun 1912. Pembukaan rasmi simpang ini ialah pada 1 September 1913, tetapi dipercayai telah digunakan lebih awal dari itu. Ianya terletak berdekatan stesen KTM Bangsa pada hari ini, melalui Seputih dan Salak Selatan. Pembukaan jajaran baru ini menyebabkan laluan kereta api dari stesen Kuala Lumpur ke stesen Jalan Sultan ditutup. Penutupan laluan di Fort Avenue menjadikan kawasan bekas landasan kereta api digunakan sebagai jalan raya untuk kenderaan biasa. Manakala satu bangunan berbentuk terminus dibina untuk menggantikan
Fungsi stesen perhentian yang asal. Lokasi stesen terminus ini adalah di persimpangan Jalan Pudu dan Jalan Sultan. Nama laluan kereta api ini juga diubah kepada Sultan Street Branch. Berdasarkan satu gambar dari udara yang diambil pada tahun 1924 oleh Tentera Udara British, kita boleh lihat laluan asal dari stesen Kuala Lumpur untuk ke Fort Avenue. Tetapi semasa gambar ini diambil, jambatan kereta api yang menyeberangi Sungai Kelang sudah tiada akibat penutupan laluan kereta api beberapa tahun sebelum itu. Kita juga boleh melihat jajaran Sungai Kelang pada bentuk asal sebelum diluruskan oleh pihak British tidak lama kemudian. Pada 1 Mei 1914, satu laluan khas kereta api telah dibuka di Ampang Junction. Lokasi Ampang Junction berada di antara stesen Chan Shaolin dan stesen Miharja pada hari ini. Seperti mana laluan ke Sungai Besi, tujuan utama laluan Ampang Branch adalah untuk mengangkut hasil biji timah yang kaya terdapat di kawasan Ampang dan sekitarnya. Tetapi perkhidmatan kereta api untuk laluan Kuala Lumpur dan Ampang turut mendapat sambutan yang tinggi untuk gerabak penumpang. Di dalam laporan akhbar Sunday Tribune pada tahun 1938, stesen Jalan Sultan adalah stesen kereta api paling sibuk di Tanah Melayu dengan jumlah penumpang seramai 3,000 orang setiap hari. Manakala di dalam laporan akhbar Malaya Tribune pada tahun 1950, kekerapan jadual sebanyak 11 perjalanan sehari ditambah menjadi 19 perjalanan sehari. Ini menunjukkan laluan Jalan Sultan ke Ampang adalah sangat menguntungkan. Dalam satu artikel The Star pada tahun 2015, seorang pesara menceritakan pengalaman beliau melihat stesen Jalan Sultan dibanjiri orang ramai untuk menghadiri acara keagamaan di sebuah tokong yang terletak di Ampang. Hasil pencarian di internet, kebanyakan maklumat menyatakan stesen Jalan Sultan ini tidak lagi aktif digunakan sejak tahun 1960. Namun, dalam dua keratan akhbar lama yang ditemui, stesen ini pernah digunakan pada tahun 1965 untuk pengangkutan penumpang dan sebagai tempat jualan tiket perlawanan akhir bola sepak Piala Malaysia pada tahun 1969. Di dalam satu laman web internationalsteam.co.uk, terdapat koleksi gambar lama yang menunjukkan kereta api penumpang dan barangan masih melalui stesen Jalan Sultan ini sehingga ke bulan Disember tahun 1971. Dalam laman web yang sama, terdapat beberapa gambar lama stesen Jalan Sultan dan kita boleh lihat persekitaran kawasan berhampiran stesen ini yang berbeza dengan keadaan sekarang. Selain dari kereta api diesel, kereta api steam juga masih kelihatan digunakan. Pada 2 Oktober 1972, stesen Jalan Sultan ditutup secara rasmi. Tidak lama kemudian, bangunan ini dirobohkan untuk tujuan pelebaran Jalan Pudu dan pembinaan hentian Pudu Raya oleh Urban Development Authority atau UDA. Bangunan hentian Pudu Raya telah dirasmikan pembukaannya oleh Perdana Menteri ketiga Tun Hussein On pada 2 Oktober 1976. Terminal bas ini kemudiannya ditukar nama kepada Pudu Central pada 27 Ogos 2011 oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Pada satu gambar lama yang diambil pada tahun 1930-an, kita boleh lihat kedudukan Wesley Methodist Church di sebelah kanan dengan landasan kereta api di hadapannya. Pada masa sekarang, kedudukan Pudu Central adalah bersetentang dengan gereja ini. Selepas penutupan stesen Jalan Sultan, laluan di antara stesen Pudu dan stesen Ampang ini dikenali sebagai Ampang Branch. Jom kita tonton sejenak koleksi gambar-gambar lama sekitar stesen Pudu dan stesen Ampang lebih 50 tahun yang lalu.
Laluan Ampang Branch ini agak sibuk dengan penggunaan sisian-sisian kereta api untuk barangan yang dibawa secara pukal. Terdapat dua gambar menunjukkan kereta api melalui dan berhenti di salah sebuah sisian yang ada, iaitu depo simen milik Tasik Simen Berhad. Berdasarkan maklumat di dalam blog zkeretapi.blogspot.com, depo simen ini terletak di sisian Pudu Ulu, berhampiran dengan tapak LRT Maluri pada hari ini. Pada 16 September 1993, laluan di Ampang Branch telah ditutup. Penutupan ini adalah untuk pembinaan sistem transit aliran ringan atau lebih popular dipanggil Star LRT. Pembinaan bermula pada tahun 1994 dan siap digunakan pada tahun 1996. Sejak tahun 2005, laluan ini dikenali sebagai Ampang Line. Stesen-stesen baru dibuka sepanjang laluan asal dari Ampang ke laluan berdekatan dengan tapak lama stesen Jalan Sultan, iaitu ke stesen Plaza Rakyat. Dari Plaza Rakyat, stesen dilencongkan ke Jalan Tun Perak sehingga ke Sentul Timur. Agak sedih, tiada satu papan tanda ditemui di kawasan ini sebagai satu tanda peringatan tentang kewujudan stesen Jalan Sultan pada satu ketika dahulu. Diharapkan pihak di BKL atau UDA sebagai pemaju hartanah di kawasan ini dapat meninggalkan satu memorial supaya kawasan bekas stesen Jalan Sultan tidak menjadi hanya sekadar mitos kepada generasi akan datang.